Saudara Zamri, okey, setelah kita bincang daripada kita pertama menjelaskan kita tidak menyembah Sivalingam. Ya, betul. Dan Yoni tidak ada kaitan langsung dengan Hajarul Aswad. Hajar Aswad. Dan bukti menunjukkan secara faktual tidak ada Sivalingam pun di dalam Kaabah. Dan kita juga menjelaskan bahawa Kaabah tidak ada kaitan pun dengan apa Kabalishwaran Kabalishwaran ataupun kuil Shiva ke dan sebagainya. Tidak ada. Betul. So, apa yang kita perlu belajar dari apa yang sedang berlaku sekarang? Sebagaimana kita orang Islam diajar untuk tidak menghina Tuhan yang tidak beragama Islam, bagaimana pula dengan kawan-kawan kita yang tidak beragama Islam? Apa ibrah paling utama kita sebagai rakyat Malaysia perlu belajar? It's a very good question. Okay, sebenarnya dalam kita hidup bermasyarakat ini, apa yang saya nak bagi tahu, kita kena ada beberapa prinsipal di dalam hidup kita. Talk when you know something, then you talk dan sebagainya. Kalau ada orang bila dia cakap, dia bawa perkara itu dan sebagainya, kita cek balik apa benda. Contoh bila ada orang claim macam ni, kita bukan terus pergi dan kita buat video dan tidak. Kita jawab secara ilmiah dan kita berikan ini bukti kita dan sebagainya. Kalau ada orang juga dekat luar sana yang tidak, yang dia kata okey sebenarnya evidence kita bawa ni tak ada tu, tak ada betul, tak betul dan sebagainya, you are pleased to come. Kita boleh buat dialog, kita boleh berbincang dan sebagainya dengan penuh harmoni. Dengan penuh harmoni untuk kita tegakkan ilmu itu sendiri. Ini cara orang berilmu apabila mereka nak handle sesuatu situasi. Berkaitan dengan isu menghina dan sebagainya. Saya sendiri, Bro Amin, saya pernah kena fitnah menghina agama orang. Saya pernah kena fitnah. Saya tahu mungkin ada yang menonton ya, di kalangan orang-orang Hindu, mereka mesti tahu Zamri Vinod ni, kalau selepas Zakir naik, nama Zamri Vinod lah yang kedua yang disebut sebagai orang yang suka menghina agama orang lain. Okey, saya nak bagi tahu perkara itu sedikit pencerahan tentang alang-alang kita ada masa, mungkin saya boleh ceritakan sedikit. Kenapa mereka menganggap begitu? Sebab ada satu video yang telah diviralkan selama 1 minit. Saya bercakap dalam agama Hindu ada 330 juta Tuhan. So video itu telah diviralkan 1 minit je. Padahal ceramah tu punya panjang hampir sejam. Dia ambil 1 minit saja. So dia jadi out of context. Out of context. Dan ada satu orang beragama Hindu, dia telah post video ini dan telah menyebabkan havoc di kalangan masyarakat India. Yang ada juga yang tahu isu, ada yang tak tahu isu, ada yang tak pernah tengok video tu tapi dia marah juga, ada yang tak pernah tengok video penuh tapi dia marah juga. Kenapa bagaimana perkara itu boleh berlaku? Sejarahnya begini. Saya buat ceramah di Kelantan. Tempat orang Islam. Dekat mana? Dalam masjid. Ceramah saya adalah bagaimana saya boleh masuk Islam. Saya tengah cerita pengalaman saya memeluk agama Islam, apa yang menyebabkan saya masuk Islam. Saya tengah cerita kepada siapa? Orang Islam. Kepada orang Islam. Dekat mana? Di tempat Kelantan, orang Islam. dalam masjid. Dalam masjid. Kepada audiens saya. Selama beberapa tahun video tu ada dekat internet, tak pernah ada kecoh. Sampailah ada orang tidak bertanggungjawab, dia ambil 1 minit daripada saya punya video, buat kecoh, habis hampir semua Hindu tiba-tiba kata saya pula menghina. Saya cakap benda itu dan pandangan itu, bukan saya hanya cakap, saya still boleh buktikan pandangan itu adalah pandangan daripada scholar mereka sendiri. Sebab itu mereka ada buat report dan mereka telah report kepada pihak polis. Bila pihak polis tanya dengan saya berikan semua evidence itu. Itu bukan benda yang saya cakap, itu adalah daripada mereka dan ini adalah benda yang diajar juga kepada saya ketika saya Hindu dulu. Perlu ingat, I was a Hindu, then I become a Muslim. Disebabkan saya belajar tentang agama dan sebagainya, saya membuat ini, saya membuat keputusan untuk saya nak memeluk agama Islam dengan melihat beberapa perkara yang mana saya fikir perkara itu tidak logik kepada siapa? Kepada saya. Ya. Saya cakap benda itu tidak logik kepada saya. Kalau dia logik kepada mereka, it's up to you. Saya tak halang. Kalau ceramah itu sebegitu, kalau saya pergi dekat kuil Hindu, kemudian saya cakap dekat orang Hindu, saya pergi dekat jalanan, saya cakap, okey, saya mengaku benda tu tak betul lah. Saya tak kacau dia orang. Saya buat dekat mana? Masjid di Kelantan pada orang Islam. Sekarang ni siapa yang kacau siapa? Video saudara Zamri lah diambil out of context. Diorang ambil, diorang post, lepas tu buat lucah-lucah dan sebagainya, diorang bubuh dan kemudian diorang kata saya pula ini, saya kacau diorang. Ni, you start kacau, bila saya jawab, saya jadi pengacau. Sama juga yang berlaku kepada Zakir, naik. Diorang buat satu buku,
Lepas tu tulis entah apa-apa, tak ada fakta berkaitan dengan Islam dan sebagainya. Apabila dipanggil, dijawab dan sebagainya, dia pun kena tuduh sebagai pengacau, penghina dan sebagainya. Bila kita bercakap, baik saya, baik Brother Firdaus Wong, baik Ahmad Ikram, ini adalah tokoh-tokoh yang kita nampak kalau dekat Malaysia ini banyak berbincang. Tokoh muda yang banyak berbincang berkaitan dengan perbandingan agama dan sebagainya. Yang saya pasti bila kita cakap tentang perkara ini, saya ada lihat juga even alhamdulillah saudara Ikram di dalam MRM bersama dengan tim Brother Firdaus Wong, mereka juga ada keluarkan video menjawab isu civil game ini. It's a very good effort. Sangat bagus. Sebab ini tujuan kita. Kami ini adalah student-student perbandingan agama. Bila kita cakap tentang sesuatu agama, sebab ini bidang pengajian kami. Bila kita bercakap tentang sesuatu agama, kami tak sembang kosong. Kami tak main hentam saja. Kami cakap apa yang ada dalam kitab mereka. Ini adalah di antara kita punya research yang telah kami buat, yang kami belajar tentang agama. Bukannya kita saja-saja duk cakap dan sebagainya. Ini antara benda-benda yang telah kami kumpulkan. Yang mana kami tahu, we know what we are saying. Sebab itu, jika ada orang yang rasa kami cakap benda tak betul dan sebagainya, kami ajak, come, we can have a dialogue. We can have a very harmonical punya dialogue secara harmoni untuk kita bincangkan secara ilmiah. Dan ada beberapa orang yang kalau ajak untuk dialog, saya tak mau. Sebab saya ada beberapa kriteria kalau nak ajak untuk berbincang. Yang pertama, tak boleh gila. Kena waras. Dia kena waras. Sebab kalau kena macam orang gila, saya tak nak sebut lah. Ada beberapa orang ni, dia ajak, tapi saya tak mau sebab saya tahu dia memang gila. Bila dia cakap pun dia duk merapu, duk bising. Macam mana kita nak dikenali sebagai orang yang tidak factual? Tidak factual. Dan bagaimana kita nak berbincang dengan orang begini dan sebagainya. Yang kedua, dia jangan gila. Yang ketiga, dia jangan gila juga. So kalau orang itu dia tak ada gila, dia waras, dia sanggup untuk berbincang secara ilmiah, we have no problem. Dan pada isu itu juga, kami pernah menjemput daripada One Center. Kami pernah menjemput beberapa tokoh yang saya menganggap, saya dengan mereka, mungkin kita tidak sehaluan, tapi saya fikir dia adalah orang yang agak intelek, yang kita boleh bincang secara ilmiah dan sebagainya. Ajak mereka untuk kita adakan dialog. Benarkah Zamri menghina dan sebagainya? Tak mau datang. Beberapa orang kita ajak, tak mau datang dan sebagainya. Tapi yang mereka war-warkan dekat luar, Zamri Vinod telah menghina. Zamri Vinod telah menghina. Saya bukan menghina. Yorang kacau saya, ambil saya punya video 1 minit yang bertahun-tahun, video penuh bila ada orang boleh nampak angle apa saya tengah cakap. Yang bertahun-tahun ada dekat YouTube, tak pernah orang cakap apa. Yorang ambil, yorang cut, edit 1 minit, buat huru hara. Siapa buat huru hara? Yang cut video tersebut lah. Yang cut video tu. Yang cut video tu tengah happy-happy sekarang. Saya tahu siapa tu. Dia tengah happy-happy sekarang, dengan bangganya dia boleh buat lagi video bagi tahu dialah orang yang telah buat benda-benda ini. Come on, you should be ashamed of yourself. Ini perbuatan tidak bertanggungjawab. Kalau nak buat, ambil secara penuh. Bukan ambil konteks, apa konteks kita tengah bercakap. Perkara itu penting. Sama juga di dalam Islam. Contoh kan, kalau ada kita dalam Islam, kita ada syahadah. Syahadah kita, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Okey. Dan kita ada kalimah thayyibah, betul tak? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kalau ada orang ambil sekerat je, la ilaha, apa akan maksud? Tiada ada Tuhan. So dia jadi maksud tidak ada Tuhan. Kemudian dia claim, tengok, dia orang ni tak percaya Tuhan. Hello. Nak ambillah konteks yang betul. Kita kata tidak ada Tuhan melainkan Allah. Kalau kamu buang melainkan Allah, itu apa jadi? Out of konteks lah. Itu benda yang berlaku bukan hanya kepada saya, kepada kebanyakan daripada tokoh-tokoh perbandingan agama dan sebagainya. If you have point, come and we talk as a human dalam konteks humanity dan sebagainya. If you don't have point, daripada kamu buat fitnah, lebih baik kamu hanya berdiam diri sahaja, insya-Allah. Baik.